Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nama saya Da'i Adin bin Muhammad Osman dari SK Taman Melati 2. Tuan-tuan dan puan-puan, mari kita perhatikan surah Al-Fatihah yang kita baca setiap hari. Tuan-tuan dan puan-puan, berapa kali kita baca surah Al-Fatihah setiap hari? Ya, tuan-tuan dan puan-puan, setiap hari kita baca surah Al-Fatihah sekurang-kurangnya sebanyak 17 kali. Apakah ayat yang pertama dari surah Al-Fatihah? Ya, ayat yang pertama dari surah Al-Fatihah ialah Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita membaca Al-Quran, usaha dan ikhtiarkan agar kita boleh faham apa yang dibaca itu. Tuan-tuan dan puan-puan, apakah terjemahan bagi ayat Bismillahirrahmanirrahim ini? Ya, terjemahannya ialah dengan nama bagi Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Daripada ayat Bismillahirrahmanirrahim ini, mari kita perhatikan kepada kalimahnya yang ketiga. Apa dia kalimah yang ketiga itu? Ya, tuan-tuan dan puan-puan, kalimah yang ketiga dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim ialah Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, siapakah Allah? Ya, tuan-tuan dan puan-puan, siapakah Allah? Tuan-tuan dan puan-puan, di dalam Al-Quran ada banyak ayat-ayat yang Allah memperkenalkan dirinya. Pada kali ini, mari kita lihat kepada ayat yang menerangkan bahawa Allah yang menghidupkan kita, yang mematikan kita dan yang menghidupkan kita semula di akhirat nanti, untuk diberi balasan bagi segala apa yang telah kita kerjakan semasa hidup di dunia. Tuan-tuan dan puan-puan, mari kita lihat ayat yang menerangkan bahawa Allah yang menghidupkan kita, mematikan kita dan yang menghidupkan semula kita di akhirat nanti, untuk diberi balasan bagi segala apa yang telah kita kerjakan semasa hidup di dunia. Saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita buka mushaf Al-Quran, muka surat 5. Muka surat 5. Kedudukan ayatnya di baris yang ke-12 hingga 13. Ya, baris yang ke-12 hingga 13. Ianya dari surah Al-Baqarah, surah yang ke-2. Ya, surah yang kedua. Ayat 28. Ayat 28. Ya, ayat 28. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang saya bacakan ayat ini beserta dengan terjemahnya ya. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Bagaimana kamu tergamak kufur mengingkari Allah padahal kamu dahulunya mati, yakni belum lahir. Kemudian dia menghidupkan kamu, setelah itu dia mematikan kamu, kemudian dia menghidupkan kamu pula pada hari akhirat. Akhirnya kamu dikembalikan kepadanya untuk diberi balasan bagi segala apa yang kamu kerjakan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ulang baca sekali lagi ya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Bagaimana kamu tergamak kufur mengingkari Allah padahal kamu dahulunya mati, yakni belum lahir. Kemudian dia menghidupkan kamu, setelah itu dia mematikan kamu, kemudian dia menghidupkan kamu pula pada hari akhirat. Akhirnya kamu dikembalikan kepadanya untuk diberi balasan bagi segala apa yang kamu kerjakan. Tuan-tuan dan puan-puan, daripada ayat 28
dari surah Al-Baqarah, ini dapat kita ambil pelajaran bahawa Allah lah yang menghidupkan kita di dunia ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang timbul persoalan. Apa persoalannya? Ya, sementara kita masih hidup lagi di dunia ini sekarang, apakah yang perlu kita lakukan untuk hidup selepas mati nanti? Ya, untuk jawapannya, mari kita dengar penjelasannya dari abang saya. Assalamualaikum. Ya tuan-tuan dan puan-puan, sementara kita masih hidup lagi di dunia ini, apakah yang patut kita lakukan untuk kebahagiaan hidup semasa di akhirat nanti? Ya tuan-tuan dan puan-puan, salah satu perkara yang patut sangat kita lakukan semasa hidup ini ialah dengan menjadikan diri kita seorang anak yang berbakti terhadap kedua ibu bapa kita. Tuan-tuan dan puan-puan, apakah di antara perbuatan baik seseorang anak terhadap kedua ibu bapanya? Ya tuan-tuan dan puan-puan, antara amalan baik seorang anak ialah sentiasa mendoakan kebaikan untuk kedua ibu bapanya, sama ada ibu bapanya masih hidup ataupun meninggal dunia. Tuan-tuan dan puan-puan, doa ini ada disebut di dalam Al-Quran. Untuk itu, saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan, mari sama-sama kita buka mushaf Al-Quran, muka surat 260. Muka surat 260. Muka surat 260. Muka surat 260. Ya, 260. Kedudukan ayat pada baris ke-13 hingga 14. Ya, 13 hingga 14. Ianya dari surah Ibrahim, surah yang ke-14. Surah yang ke-14. Ayat 41. Ayat 41. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang saya bacakan ayat ini beserta dengan terjemahannya ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ghafir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Maksudnya, ya Tuhan kami, berikanlah keampunan kepadaku dan kedua ibu bapaku dan sekalian orang-orang mukmin pada hari terjadinya hisab, hari kiamat. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ulang baca sekali lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ghafir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Maksudnya, ya Tuhan kami, berikanlah keampunan kepadaku dan kedua ibu bapaku dan sekalian orang-orang mukmin pada hari terjadinya hisab, hari kiamat. Tuan-tuan dan puan-puan, doa dari ayat 41 surah Ibrahim ini sebaiknya kita ucapkan di dalam solat. Tuan-tuan dan puan-puan, bilakah masanya kita nak berdoa dengan doa ini sewaktu dalam solat? Tuan-tuan dan puan-puan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menganjurkan kita supaya berdoa di dalam waktu kita solat. Ya tuan-tuan dan puan-puan, masanya ialah sebaik kita selesai membaca tahiyat akhir, iaitu innaka hamidum majid. Maka kita pun sambung dengan doa ini. Rabbana ghafirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Habis saja doa ini, kita pun memberi salam. Tuan-tuan dan puan-puan, doa ini juga boleh kita amalkan pada bila-bila masa yang sesuai. Tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita terus berdamping dengan Al-Quran, iaitu dengan mempelajarinya secara bersungguh-sungguh, sehinggalah apabila kita membacanya, kita boleh faham apa yang dibacakan itu. Tuan-tuan dan puan-puan, setakat ini tadabbur kami pada kali ini. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.